The East Coast Rail Link ECRL project is 100% owned by Malaysia. In fact, a joint agreement 50-50% handling, operation and maintenance or MOM for Chinese companies is not something that is at Malaysia's disadvantage but a strategic one. This is because the agreement will ensure that Chinese companies are responsible and do not wash their hands of the 44 billion ringgit project. In an interview, the Prime Minister's Special Envoy, Tun Daim Zainuddin, having led the bilateral talks with various countries since 1981, acknowledged that the ECRL project was the most complicated negotiation because its terms were lopsided, but it was valid under the law. The previous agreement, which was made confidential without any detailed study and any tender, was given to Chinese companies. Tapi agreement ni memanglah, I mean, tak ada negara yang akan buat agreement macam ni. Apa ni, tak ada tender, lump sum, bayar dulu. Kalau kita tak teruskan, kena bayar denda gitu, kena bayar advance 20 bilion gitu gini. Pening kepala betul. Memang berat sebelah tu ya. In fact, he added, during the 9 months, negotiations have been stopped as no one wanted to give in. The proposal to bring negotiations to a third party for arbitration was also rejected by China as it was a valid agreement. Dah susah sangat nak bincang. Kita kata lebih baik kita ada cooling off period lah. Jadi masing-masing mikir macam mana. Yang dia bersetuju, kita akan menyelesaikan masalah ni. Cuma kerana perjanjian tu. How to get around perjanjian tu. Jadi, saya kata-kata, okey, kalau begitu, perjanjian ni kita boleh terima dengan syarat. Kita bincangkan supplementary agreement. Lepas tu dia bersetuju. That's a breakthrough. Breakthrough dia bersetuju, barulah ada lubang untuk kita. ada window for us, you know. Tun Daim also explained why 50% of the responsibility to manage this project was given to Chinese companies. Bila dah siap itu, dulu kita lah yang manage, kita yang mengurus, kita manage, kita operate, maintenance kita. Pada pandangan saya, kalau biar lagu itu, kontraktor ni dia buat, dia ambil duit, dia balik, terima kasih. Cuci tangan, mana boleh. Dia mesti tanggungjawab. Kita kata okeylah kalau you ni, kalau you apa ni ikhlas dengan kita, dan dia pun ikhlas. Dia kata dia nak buktikan. Daripada mula, dia pada pihak dia, tak ada niat yang tak baik. He also pointed out that the MOM agreement will not create national security issues because the management was made with local companies and the method has long been used. The move is also part of the strategy to ensure the project remains competitive as well as having a steady stream of cargoes from China. Meanwhile, after the agreement is reached, the people now want to know, will the ECRL fares be reduced? Tun Daim explained that at a lower cost, a one-way fare that was previously expected to be around 500 ringgit could be reduced by up to 30%. According to the PM Special Envoy, what matters to the government is that besides cargo and passengers, the opening of new industrial and agriculture areas can be opened. Dulu masa mula-mula lah, masa kerajaan Barisan Nasional, kajian dibuat, betul saya tak tahu, kajian ni kita boleh kita baca. Dia kata nak beri event, tiket mesti kurang-kurang RM500. Yalah, kalau dah 66 bilion, kunun lah. Saya baca dalam. Sama ada kajian mendalam dibuat, saya tak tahu. Kalau katalah kita ambil RM500, okay. Sekarang dah kurang by 1/3. Ya. Maknanya sekarang dah turun lebih kurang RM330 lah. Kurang daripada RM500, RM330. Kalau kerajaan nak tolong, nak galakkan ramai, you know, kena bagi subsidi lah. Jadi untung daripada kargo.
This is because many are aware of the capability and potential of the country's East Coast, which has many advantages. Normally lah, selalu kan, untuk menggalakkan rakyat. Ini selalu begitu. Dulu emas pun kan, domestik dia bagi subsidi gitu gini supaya rakyat kan apa ni bergaul satu sama lain. Kita mahu lebih ramai orang daripada pantai timur datang ke Kuala Lumpur melihat bangunan di Kuala Lumpur supaya dia. Kerana ramai orang Kelantan, orang Terengganu di Kuala Lumpur dia berjaya. He also explained that the ECRL's new alignment did not take a longer travel time as it will still be 4 hours due to the speed of the train and the shortened distance. The 44 billion ringgit ECRL project with a 640 kilometer rail route is to be completed by the end of 2026.